Assalamualaikum dan salam sejahtera Ok, hari ni uh, saya nak buat analisis sikit lah Pasal pokok durian ni uh, Berdasarkan uh, serangga, serangga dan juga penyakit eh Ok, uh, pokok ni berada dalam kebun yang kedua saya lah Ok, uh, kebun kedua saya ni terbiar sikit eh Sebab masalah kekangan masa lah Ok uh, Sebelum kita pergi lebih lanjut Kita intro dulu Okey baik sahabat uh, ini pokok clone musangking king eh uh, baru juga cantum ni. Eh. Okey uh, pokok ni uh, berada dalam kebun yang kedua saya lah. Okey kebun kedua saya ni saya uh, memang apa memang jarang lah saya mari eh. Untuk tahun ni a uh, baru ini kali ketiga baru eh. Uh, bermula dengan dua minggu lepas. Uh, kita ada buat uh, sedikit taburan baja lah. Kemudian semburan folia dan acun serangga serta coklat eh. Okey, kita tengok pada daun uh, pokok ni, uh, sahabat tengok sendirilah. Ada yang berlubang, ada yang uh, tisu mati. Uh, Okey, ini kesan daripada serangan serangga dan juga uh, kulak lah. Tapi kulak ni saya kalau saya tengok ni tak ada sangat lah. Cuma kita tak pasti ya, bila daun ni dah uh, kering, dah merepuk macam ni. Uh, daun bahagian lain masih hijau. Itu... Lah. Uh, kita susah nak nak kesan lah uh, kulak apa eh sebab kita kena tengok daripada awal ok kalau tengok pada daun ni uh, sahabat uh, boleh agak lah ok uh, ni sebenarnya adalah serangan ulat daun apa ulat gulung daun eh uh, dia ulat gulung daun ni dia ada banyak uh, banyak jenis jugalah ada yang gulung betul-betul berlepak tu uh, yang ni uh, satu spesies lagi ni uh, dia gulung macam ni uh, ni Kemudian uh, oleh kerana dua minggu lepas saya dah buat semburan racun serangga jadi uh, dia dah kemungkinan uh, kemungkinan matilah ataupun uh, apabila dia dah mencapai tahap uh, dia punya metamorfosis dia tu uh, molting dia tu dia dah bertukar jadi serangga lah okay. jadi kita susah kita nak, nak agak jugalah sebab Uh, dua minggu lepas saya ada buat semburan lah. Uh, tak pasti sejauh mana semburan tu. Kesan daripada semburan tu Okey, uh, ni pun ulat gulung daun juga ni. Uh, kemudian kita boleh tengok lah dalam daun ni. Kita kena, kalau boleh kita potong lah. Uh, potong siap-siap lah kalau kita jumpa gini. ni. Uh, lepas tu baru kita buat semburan lah. Uh, sepatutnya. Okey, oleh kerana kekangan masa ni memang saya... Uh, kita buat semburan je dulu uh, Dua minggu lepas lah Saya dah buat semburan Okey, uh, semua yang saya buat ni uh, gunakan racun serangga pamitrozin ya, eh, 9B racun sistemik. Uh, dan juga racun kulak lah. Okey, ini sahabat boleh tengok betul-betul uh, dia kesan daripada gigitan ni. Kemudian dia ada sedikit uh, macam najis dia. Okey, ini memang serangan serangga lah. Uh, yang sebelah yang kering ni uh, saya kurang pasti tapi dia bukan hawa daun lah. Okey, kalau hawa down, dia memang akan habis satu pokok ni sahabat eh. Uh, kalau setakat serangga-serangga dia masih lagi uh, hidup lagi lah. Uh, Okey, ni contoh uh, bahagian kepompong yang telah uh, matang lah ni. Uh, serangga tu dah keluar lah. Uh, yang ni sama ada serangga itu mati dahulu ataupun uh, dia dah, dah siap dia punya molting eh. Menjadi serangga lah. Okey. Uh, pada bahagian uh, atas ni pun uh, kebanyakan ni untuk uh, kebanyakan untuk pokok ni uh, ulat gulung daun lah. Uh, uh, ni satu lagi contoh sebelah sini. Eh. Okay, ini cantuman ni uh, bulan berapa? Saya tak ingat lah. Okay, ni dahan ni, ni yang apa menegak ni kita tarik tali ataupun kita pruning sikit lah supaya dia mendata eh. Uh, ni saya tak buat lagi lah pruning ini bahagian cantuman lagi tu eh. Okey, usia dia ni a uh, berapa lah? 6 bulan kot. 6 bulan tu lebih lah ni. Saya tak ingat lah bila sebab pokok ni dia antara first yang kita kawin lah. Yang terawal yang kita kawin. Okey, ini uh, ni salah satu apa? Contoh dia ulat gulung daun lah pokok ni. Banyak sangat ulat gulung daun eh. Kita kena buat semburan untuk kali kedua dan seterusnya lah. Okey, uh, kebun ni saya jarang datang lah. dua uh, minggu lepas, tiga minggu lepas lah. Baru saya datang. Lah. Okey, ni contoh dia. Uh, dalam ni, ni mesti ada ulat lah ni. Saya tak buka. Pakai potong terus je lah. Sebab uh, minggu ni, ni racun ni saya tak bawa lah. Uh, ni pokok yang pertama lah. Uh, dan majoriti pokok ni ialah ulat gulung daun dan juga spesies kumbang serta belalang eh. Ok baik sahabat uh, Kali ni saya masuk sebelah ni uh, Kebun jiran saya uh, Sana tu kebun saya lah uh, Masih dalam proses menebas uh, Nak clear semua sambung sahabat eh. Ok uh, kita tengok pada satu pokok uh, Di kebun jiran saya Nah, uh, Ni pokok penanti eh. Ok kalau sahabat boleh tengok uh, Tengok daun dia kering macam ni deh. Ok daun ni kering uh, Kemudian kita akan ke tengok lah uh, Apa masalah pokok ni eh. uh, Pokok ni pokok penanti Haa uh, besar juga ni batang dia ni. Ha, sepatut dia dah boleh apa boleh buat cantuman dah ni. Ha, cuma dia tak ada masa sangat eh. Kebun pun semua sama. Okey, sekarang kita tengok betul-betul eh. Ha, kalau daun kering macam, macam, ni, yang pertama sahabat kena tengok pada bahagian dahan dia dulu. Ha, kita ada kemungkinan uh, pengorek batang. Ha, kalau pengorek batang pada dahan tu, ha, dia akan kering mati gini juga. Okey, itu yang pertama lah. Yang kedua, uh, kalau dia melekat daun ni akan melekat antara satu sama lain ni. Uh, ni adalah simptom serangan hawa daun eh. Uh, sebenarnya kalau dia dah kering keseluruhan ni memang susah juga lah. Kita nak nak, nak agak uh, penyakit apa eh. Tapi kalau kita jumpa pada peringkat awal, uh, kita boleh tahulah. Uh, ni hati-hatilah tangan ni. Sebab kita takut ada spora pada bahagian bawah daun ni. Eh. Okey, ini saya shot dia hawa daun. Ha, Okey, ni tengok. ah ni peringkat permulaan dia. Kalau sahabat nak kenal lah. Ha, peringkat permulaan hawa daun. dia seolah olah daun ni dia macam terendam dengan air. Ha, tu nampak dia jadi lebam. Ha, maknanya inilah ha, hawa daun Resultonia solani. yang dia kerap berlaku bila ada hujan kemudian panas. Ha, Okey. Ini ha, confirm ni, ni hawa daun. Eh. Jadi kita boleh buat kesimpulan lah. Eh. Bahagian yang mati yang kering tu uh, adalah disebabkan oleh ha, uh, Rezeptonia solani lah. Uh, hawa daun Eh. Okey. Uh, untuk hawa daun ni uh, sahabat boleh gunakan racun ha, uh, ha, uh, Monseren eh. <coughs> Monseren yang berbahan aktif pensikuron lah. Sebab um, uh, Monseren ni dia memang uh, digunakan untuk Menye mencegah dan mengawal uh, Rhizoctonia solani lah uh, pada pokok durian ni kemudian uh, bila serangan dah teruk kalau kena banyak sangat sahabat perlu guna uh, racun sistemik lah seperti uh, Diphenoconazole uh, Azoxystrobin uh, dan lain-lain racun serap lah Hexaconazole uh, pun boleh juga ok Okey, sekarang ni kita tengok uh, serangan yang kedua, pokok yang sama eh. Okey, ini kalau saya tengok puti, uh, sahabat tengok warna putih ni memang dah boleh agaklah pun uh, serangan ni dipanggil kutu sailik. Okey, kutu sailik ni dia memang suka pada pucuk muda lah. Uh, daun muda eh. Uh, bila pucuk tu dah mengembang jadi daun, uh, maka dia akan uh, datang beramai-ramai lah. Okey, uh, sailik ni saya pernah ada buat video lah. Uh, sahabat boleh rujuk pada video yang ini eh. Okey. Ah, uh, Silik ni senang eh. dia kita boleh gunakan apa-apa racun serangga lah. Uh, dia mudah matilah apa. Cuma pada saya lah. Saya akan gunakan uh, uh, racun sistemik dan juga racun, racun kontak lah. Racun sentuh eh. Okey, untuk racun sistemik tu saya, saya akan cari uh, bahan aktif biasanya imidacloprid. Aa, dan juga spirotetrama eh contohnya morento e. Eh. Okey imidacloprid ni dia untuk uh, fast knockdown lah. Kemudian spirotetrama untuk mengawal dia punya anak-anak dia tu. Aa, yang warna hijau. Eh. Anak dia ni dia tak ada warna putih gini, dia warna hijau dia akan bergerak. itu perangkat uh, instar saya rasa. Jadi uh, saya akan gunakan ah uh, Uh, Spiru Tetramak ni lah uh, Sebab dia ialah Insect Growth Regulator uh, Dia untuk mengawal Perkembangan uh, serangga tu lah uh, Jadi Serangga perekat muda ni Perekat juvenile ni Dia tak akan uh, Menjadi dewasa lah Dia akan mati lah Ok uh, Ini Kebun ni kalau sahabat tengok Memang semua sama lah Sebab uh, Sahabat saya ni dia uh, Tak ada nak nak urus kebun ni okey Ok Okey, ni pokok yang kedua lah uh, yang saya buat video ni uh, dalam kebun saya. Yang tadi tu pokok jiran saya. Yang pokok penanti tu. Okey, uh, pokok ni uh, benih daripada polybag. Eh. Uh, benih dah siap lah. Dah siap kahwin. Uh, saya tanam dalam empat pokok, uh, dua hidup. Uh, ni pun duduk dalam semak sama. Eh. Kita baru buat Uh, pembersihan tu baru kita nampak ada pokok ni masih hidup lagi ok kalau sahabat tengok ni serangan serangga daripada spesies belalang lah. belalang kumah hitam dan juga kumah melangkas eh. ok uh, kalau daun dia memang memang macam ni dia memang serangga belalang lah. kebun uh, kebun saya ni memang banyak apa belalang belalang kunyit yang lah orang panggil eh. Uh, rasanya belalang kunyit lah Okey, uh, kemudian uh, ada juga serangan daripada Uh, ni ha, uh, ni kau pasti saya rasa kalau bukan hawa apa bukan hawa daun lah uh, kalau tengok sebelah sini pun uh, ada juga ni uh, ulat apa ulat gulung daun eh okey ulat gulung daun ha, uh, contohnya yang ni lah sahabat tengok ni ha, uh, ni ulat gulung daun yang baru nak tu kita buang terus lah daun ni eh? kita buang terus senang. Lepas tu kita lepas ni kita buat semburan racun serangga lah. Okey, untuk kawalan belalang ni uh, biasanya kita akan gunakan racun a uh, uh, 1A carbamid. Contohnya kabaril, kemudian a uh, grup 15 eh so, uh, diflubenzuron eh. Uh, ia sama dengan a uh, lifenuron. Okey, uh, kemudian gililah dengan racun lain. Uh, racun serangga time toxin pun boleh. Okay, ni pucuk baru keluar sebab 2 uh, dua minggu lepas kita dah membaja lah ni. Dah start membaja kemudian dah mula sembuh folia lah. Ok baik sahabat ini pokok seterusnya. Uh, simptom yang sama jugalah uh, kesan daripada gigitan uh, bahagian tepi. Eh. Sama ada belalang uh, kumbang hitam ataupun kumbang belakas lah. Kemudian ada juga uh, kesan daripada ulat uh, gulung daun eh. Uh, Okey, uh, untuk ulat gulung daun uh, saya akan gunakan racun uh, daripada group 28 nerve and muscle iaitu diamic uh, bahan uh, apa dia punya uh, perawis aktif dia ialah klorantranilipro eh. contohnya racun privaton uh, kemudian lepas ni juga saya akan gilirkan lah dengan racun daripada 1A pun boleh eh. uh, contohnya uh, kabare untuk belalang kemudian uh, group satu B pun boleh 3 Tiga A pun boleh contohnya uh, Cypermetrin eh. Okey Cypermetrin Pak A uh, Imidacopri Ataupun Tiamitoxam pun boleh Kemudian Group 6 Abomacting pun boleh juga uh, Itu daripada group uh, Nerve and Muscle Kemudian kita boleh guna juga Daripada group uh, Respiration Energy Metabolism Seperti 21A Tolfenpirat uh, 12A, 12A Diafenturon pun boleh dan digilikan lagi dengan uh, IGR growth uh, iaitu daripada grup 15 diflubenzuron, lefenuron ataupun clofluazuron. Dan juga kita boleh pakai uh, spirotetramak daripada grup 23 IGR. Ok, uh, jadi setakat ni saja dulu video saya untuk kali ni sahabat. Uh, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Uh, jika sahabat ada sebarang penambahbaikan bolehlah tinggalkan di ruangan komen di bawah. Sekian, terima kasih.